Hello dan selamat kembali ke satu lagi episod Adik Main Legends of Runeterra. So, last episod aku janji aku nak tunjuk deck ni. So, let's tunjuk. Aku still tak reti, tak berapa reti lagi nak pilot deck ni. Aku tak ingat aku ambil list ni daripada mana, tapi dia nampak macam interesting. So, aku just macam nak try deck yang mencuri-curi sikit kan. So, macam deck ni aku tengok yang nampak macam paling menarik. Let's try. Aku macam aku lagi banyak kalah daripada menang guna deck ni sebelum setakat ni. But we'll see. Alright. This is a good hand. Aku rasa aku pegang semua. Kita lawan siapa? Karma. Okay, kau main macam ni. I hate this guy. Let's roll. It's okay, it's okay. At least kita ada ni macam basically kat ni anti-aggro, pasal dia akan generate benda ni untuk lifesteal. So macam kita boleh delay dulu. I guess aku pun boleh main juga. Aku ingat kau seorang ada. Let's play defensive dulu. Kita boleh afford untuk defend. Guess kita block. Kalau dia bunuh kita lagi satu. Do we generate guna ni? Let's do that. What is this? Okay, poro-poro sebab dia tak trigger. Nice. I guess kita nak chances untuk trigger lebih. So kita attack semua. Kita ada ni kalau macam kita nak defend something. But I don't think I want to defend either one of this. Nice cards. Do we want to cast one more spell untuk generate really? I don't think so. We are on 20 health, so kita tak perlu untuk heal. Let's simpan spell kita dulu. Okay, boleh kita ada satu lagi backup. Nak bunuh Heimer secepat yang mungkin kalau boleh. Master.
Time is a problem. Karma is a bigger problem. Let's shoot it available. Oh, that's a nice deal. Yo, yo, okay. Kita main spam emote je. Saya rasa macam opponent kita dia macam spotting kan. Do I want to drop this guy? Kalau aku main lagi satu spell dia akan drop. I think pot kita okay kot. Cuma sekarang problem sekarang karma. We need to figure out how to handle karma. Jadi kita boleh drop ni kalau dia attack dengan karma. But I don't think dia akan attack dengan karma. Ini kita akan try cari apa-apa spell yang besar sikit. That's bad. Oh, that's nice. Okay, fish is good. Kita dapat fish, that's good. Dia akan generate satu next turn. So we can afford untuk bunuh ni. Do we cast this? Yep. Right. That's nice. I think we replace something dengan Stafford. Mari kita buang this guy. Actually after combat. Let's trigger first untuk bagi dia ni elusive. I don't mind how this is worth it. Not that big of a deal. Okay. Right. So kalau aku letak ni, aku boleh bunuh satu ni. I think rasa baik kita lemahkan karma. Karma dia paling besar sekarang. So kalau aku ambil gold card dia akan target karma. Let's target karma. Okay, kalau nak buat macam tu. Can I respawn? What can I do to respawn? Mm-hmm.
don't think there's anything that I can save from. Tapi just draw aja tengok. At least kita ada charm the water, kita boleh buang ni. Buang karma dah. Okay. Draw. Silakan draw. So, kita kena depend banyak kat Elusive. So, dia akan, dia punya ward dia akan sentiasa banyak. I think we can kill this. Let's bunuh this one kot. Kita boleh take 6. Take 6 ni, kita heal 2. I think this is okay. Good. Right, this is good. Next turn kita boleh cast ni dekat kita punya fist dan kita attack 3, dia boleh block 1 aja. I think that's okay kot. Kali 19. Or maybe we bounce this right now. Tapi kalau kita bounce sekarang, dia boleh cast balik. Kalau dia kurang, dia turun daripada kurang ke 3 mana dan kita bounce ni. Nice top deck. Can kill karma. In theory kita boleh bunuh karma lah. But still they have stun. So long tooth rubber 5-2. Still boleh recall.
counter lagi. Yep, counter. Dan dia generate banyak gila sebab dia ada karma dia. Ada sesanak ni pasal dia value karma dia banyak sangat. Aku tak ada cara untuk out value dia punya karma. Kalau aku cast spell dekat counter, right? Not a big problem. Oh, fearsome. I guess this is okay. It will take 13, but so kita still boleh heal lagi. Alright. Not a problem. Tapi kita memang kena heal. So dia okay, belum cukup ni. Let's heal our surface. Harap kita akan mati dengan puff cap ni saja. Okay. Aku tak nampak pas untuk kita menang. Ya, aku tak rasa kita boleh menang. Just tengok apa kita boleh buat. Let's draw something daripada deck dia. Sebab kita tak boleh nak draw daripada deck kita draw daripada deck dia. Oh, hit recall kan tu, aku tak kisah. Kita dah tak boleh nak lawan value dia. I just tengok dia buat ni. I don't think there's anything I can do. Dan kita punya puff cap pun banyak gila. 14 puff cap. Okay, ada satu je. Okay. Okay.
Let's recall this one. I don't think kita akan menang. Pasal aku tak rasa kita selamat untuk draw. Ada bagi hand dia penuh kan, so yang elusive tadi tak ada masuk balik dalam hand dia. I think that's his mistake yang mungkin akan cost dia the game. So we only need 4 more damage. Okay, aku target itu, kenapa aku tak target aku punya ni? There's no point to counter, so just allow. Oh, I think the okay, tak. But take dulu ni. Oh shit, aku lupa take dulu ni. Fuck, apa aku buat? This is where we die. Banyak gila puff cap. Right, so itu kekuatan karma. So macam kesan out value dia once, lagi-lagi sebab dia berada dengan Hymen, so Hymen dia makin besar. Alright, I guess setakat ni dulu episode untuk kali ini. Kita berjumpa lagi dalam episode akan datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lebih banyak video pada aku. Kalau suka video ni boleh klik like, kalau tak suka button dislike di sebelahnya, dan kalau nak sampaikan apa-apa boleh tinggalkan dalam ruang komen di bawah. Aku jumpa korang di dalam episod yang akan datang nanti. Take care. Adios.